Zheng Jianqiang, 9 Berhad yang terbabit dalam kontroversi penjualan stokin tentera Kalimah Allah di kedai serba dekat KK Mart, menafikan lesen operasinya telah ditarik balik oleh Majlis Pembandaran Batu Pahat. Menjelaskan kekeliruan laporan media, syarikat itu berkata wakilnya telah diberikan notis malam yang mendakwanya tidak mematuhi syarat lesen perniagaan, khususnya berkaitan aktiviti pembungkusan stoking. Menurutnya, MPBP memberi tempoh 30 hari dari 20 Mac untuk mengemukakan pernyataan bertulis sebelum sebarang keputusan dibuat berkenaan dengan lesen terbabit. Semalam, MPBP di Facebooknya memaklumkan pihaknya telah menyerahkan notis untuk membatalkan lesen operasi Zheng Jianqiang mengikut Undang-Undang Kecil 13-2 dan Undang-Undang Kecil 49-2, Undang-Undang Kecil Pelesenan Trade Perniagaan dan Perindustrian 2016. Pihak berkuasa itu menjelaskan tindakan berkenaan susulan pelanggaran syarat aktiviti lesen perniagaan diluluskannya, iaitu stor dan pengedaran kasut. Semalam, kilang syarikat itu yang terletak di kawasan perindustrian Sri Gading menutup operasinya sehari selepas serbuan pihak berkuasa yang menemukan 5 pasang stoking tentera Kalimah Allah.